kita akan menghala ke sana sekarang ini. Jumpa sana. Aku mahu salam, lupakan hari semalam, sementara masih ada. Okay, pagi ni kita adakan breakfast. It's considered our first day with family and everybody is here. Malam ini seksi, layan indi sampai pagi. Apa nak jadi, biar jadi. Janji jangan lupa diri. Bila-bila dah siap dan we are ready to come in. Hanya mahu bernyawa. Ini cerita darah muda selamanya. Pulanglah malam ini. Bintang-bintang di langit sedang menari. Janji aku padamu. Ini cerita, hey orang muda, hanya mahu bernyawa. Ini cerita, darah muda. So how's your feeling? Really exhausted. I think it's and we're very tired.